Assalamualaikum kawan-kawan. Hari ini Opah nak buat jeruk limau nipis dan campur limau kasturi. Bahan-bahannya, gula putih 1 cawan, garam kasar 1 cawan, cuka makan 1 cawan, air masak ataupun air tapis sebanyak 2 cawan. Gunakan api yang sederhana kecil ya. Kita larutkan semua bahan-bahan ni sehingga betul-betul sebati. Dah betul-betul mendidih, bolehlah kita tutup api dan sejukkan. Sementara kita nak tunggu air jeruk tadi menjadi sejuk ya, kita jerangkan lagi satu periuk ya, masukkan air dalam satu jug. Sementara nak menunggu air ni mendidih, kita bolehlah basuh buah limau. Basuh buah limau nipis dalam 10 biji dan limau kasturi dalam 20 biji. Kemudian kita kikis bahagian badan dan buang tampuk di atasnya sebab kita nak bagi air jeruk mudah meresap. Gunakan parut ataupun pisau ya untuk kita mengikis sedikit sahaja bahagian kulit limau. Kemudian rendam dengan air garam supaya limau tidak menjadi hitam. Limau kasturi ni kita jangan terlalu tekan ya, sebab kulitnya nipis dan mudah terkoyak. Jadi kita layang-layangkan sahaja. Dah pun siap ya, kesemua buah-buah limau telah pun diparut kulitnya. Lepas tu bolehlah kita basuh dan toskan. Air pun dah mendidih, masukkan ke semua buah limau. Tunggu sampai kulit limau bertukar warna, kemudian terus tutup api. Apa kata orang Kuala, nak buang pedor dia tu, pahit dia tu kan, kita nak buang rasa pahit dia tu. Jadi kita rebuslah sekejap sehingga bertukar warna dalam lebih kurang 5 minit sahaja. Buang semula ke semua air tadi, basuh semula buah limau. Dah pun siap ya, bolehlah kita toskan dan tunggu sampai buah limau jadi betul-betul sejuk. Sementara tu air gula tadi ya, kita tengok dah pun sejuk, bolehlah kita tapiskan, masukkan ke dalam jug. Air gula ni pun kita pastikan betul-betul sejuk dulu. Nampaknya kedua-duanya pun dah sejuk ya, buah limau pun dah sejuk, air gula pun dah sejuk. Bolehlah kita tuangkan air gula ke dalam buah limau tadi. Sekiranya balang terlalu besar ya, kita boleh gunakan penindih. Masukkan air ke dalam plastik, ikat dengan getah, tindihkan ke atas buah limau. Tapi balang yang Opah gunakan ni memang dah cukup-cukup padat. Jadi tak perlu Opah tindihkan apa-apa di bahagian atas buah limau. Perapkan selama 2 ke 3 bulan. Tapi buah limau kasturi dah boleh dimakan dalam masa sebulan ya. Boleh dibuat acar rampai ataupun dalam masakan yang bersesuaian. Jeruk limau nipis kita boleh buat acar dan juga apa-apa masakan yang kita rasa sesuai, kita boleh gunakan. Nak buat ulam pun boleh ya. Apa saja ikut sesuai rasa. Jadi bahan-bahannya, nisbahnya 2-1-1-1 ya. Air 2, garam 1, cuka 1, gula 1. Setakat ini dulu ya kawan-kawan. Terima kasih dan selamat mencuba.